Beauty Tools and Products. Alat dan produk kecantikan. Makeup brush. Kuas makeup. Kuas makeup. Makeup kit. Perlengkapan makeup. Perangkat rias. Perlengkapan makeup. Perangkat rias. Mirror. Kaca. Kaca. Tweezer. Jepitan. Jepitan. Hairbrush or comb. Sisir. Sisir. Hair dryer. Pengering rambut. Pengering rambut. Hair clip. Jepitan rambut. Jepitan rambut. Hairband. Ikat rambut. Ikat rambut. Hair gel. Gel rambut. Gel rambut. Hair wax. Wax rambut. Wax rambut. Hairspray. Semprotan rambut. Semprotan rambut. Curling iron. Pengeriting rambut. Pengeriting rambut. Hair straightener or flat iron. Pelurus rambut. Catokan rambut. Pelurus rambut. Catokan rambut. Nail clipper. Potongan kuku. Potongan kuku. Nail brush. Sikat kuku. Sikat kuku. Nail polish. Cat kuku. Cat kuku. Foundation. Alas bedak. Alas bedak. Lipstick. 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 Cleanser or face wash. Sabun muka. Pembersih wajah. Sabun muka. Pembersih wajah. Moisturizer. Pelembab. Pelembab. Blush on. Pemerah pipi.
pemerah pipi. Powder. Bedak. Bedak. Face powder. Bedak muka. Bedak muka. Face cream. Krim muka. Krim muka.